Berikut profil timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Wan Azizah Wan Ismail dan tiga menteri yang lain. Datuk Seri Dr. Wan Azizah dilahirkan pada 3 Disember 1952. Presiden Parti Keadilan Rakyat ini merupakan timbalan Perdana Menteri Wanita Malaysia yang pertama. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Konven St. Nicholas, Alustar, Kedah dan kemudian meneruskan pengajian ke Kolej Tengku Kursyah di Seremban. Beliau memperoleh ijazah dalam bidang obstetrik dan ginekologi setelah melanjutkan pelajaran ke Ireland pada 1973. Beliau telah menyertai pilihan raya pertama bagi kerusi Parlimen Permatang Pauh pada 1999 dan bertanding Parlimen yang sama pada 2004, 2008 dan 2015. Pada 2014, beliau bertanding kerusi Dewan Undangan Negeri Kajang. Beliau memenangi kerusi Parlimen Pandan pada pilihan raya umum ke-14. Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia PPBM Tan Sri Muhyiddin Yassin dilahirkan pada 15 Mei 1947. Ahli Parlimen Pagoh ini mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Maharani dan Sekolah Kebangsaan Ismail serta Sekolah Tinggi Muar di Muar. Kemudiannya melanjutkan pengajian ke Universiti Malaya dan berjaya memperoleh ijazah Sarjana Muda Kepujian Ekonomi dan Pengajian Melayu pada 1971. Jawatan terakhir beliau dalam Kabinet Malaysia 2013 adalah sebagai Timbalan Perdana Menteri Malaysia yang ke-10 dan Menteri Pendidikan 1. Ketika menjadi Ahli Dewan Undangan Negeri Bukit Serampang pada tahun 1986 sehingga 1995, beliau dilantik sebagai Menteri Besar Johor Darul Takzim. Pengalaman sebagai penjawat awam digunakan sepenuhnya oleh beliau untuk berkecimpung dalam dunia korporat. Presiden Parti Amanah Negara Amanah Muhammad Sabu dilahirkan pada 14 Oktober 1954. Beliau memulakan kerjaya dalam politik pada 1975 dengan menyertai Angkatan Belia Islam Malaysia dan PAS pada 1981. Beliau mula bertanding dalam pilihan raya umum Malaysia pada 1982 di Dun Penanti, Pulau Pinang. Dikenali Mat Sabu, beliau satu-satunya pemimpin yang bukan dari kalangan ulama yang terpilih menjadi timbalan presiden dalam tempoh 25 tahun. Mat Sabu amat terkenal dengan kebolehannya berpidato. Beliau bersama rakan-rakan Gerakan Harapan Baru menubuhkan Parti Amanah Negara selepas mengambil alih Parti Pekerja-Pekerja Malaysia. Seterusnya, Parti Amanah Negara membentuk Pakatan Harapan bersama Parti DAP dan Parti Keadilan Rakyat PKR. Lim Guan Eng merupakan Ketua Menteri Pulau Pinang yang keempat, dilahirkan pada 8 Disember 1962. Beliau berjaya menjadi Ketua Menteri selepas kejayaan DAP bersama Pakatan Rakyat mengalahkan Barisan Nasional. Ahli Dewan Undangan Negeri Air Putih, Ahli Parlimen Bagan dan Setiausaha Agong DAP ini dilantik kali pertama sebagai Ahli Parlimen selepas memenangi Parlimen Kota Melaka pada 1986. Beliau memulakan pendidikan awalnya di LaSalle Primary English School di Petaling Jaya dan kemudiannya di Batu Pahat Montfort Primary English School. Beliau diiktiraf sebagai akaunten profesional yang berkelayakan pada 1983 selepas melanjutkan pelajaran dalam bidang ekonomi.